Look at us. Isn't that beautiful? Kakak, macam senang. First time dapat bunga. Tadi ngembir satu apa pun tak dapat. Kak lah, kau kenapa? Sakit mata. Ini tak asyik, tak ada kerenak angkat. Semalaman ku tak lena, bayangmu menjelma. Rindu semakin nyala bagai gelora. Masukkan saya ke penjara mental ni. Keluarga Ika datang dari Negeri Sembilan. Jadi kaum hawanya betul-betul independen. Orang Minang. Malangnya. Aku ni lambat sikit. I tak nampak Datuk Johan pun. Macam dia jugalah. Sibuk manjang. But he promised to come. So, I expect him to come. Yes, yes. Of course, he will come. Dia mesti datang. Isteri kesayangan dia meraihkan matrikulan gemilang. Takkan tak datang. Pasti datang. I tak nampak Fuad dengan Rita juga tak ikut. Dia orang macam papa dia orang jugalah. Lambat. The best, yeah, the Mary. All the best to you, yeah. Okay. Don't feel so sad. No, I'm okay. Really, I'm okay. Okay. I'll leave you. Ha ha ha!
arwah hantu ni tolong kawan kak. Lela, buka lah pintu ni. Betul. Macam suara si batu. Suara Lela. Please. Ya ke? Lagi. Bla. Batu. Lagi. Bla. Batu lah tu. Aku minta maaf. Aku cuma tak rasa lain. Kau tak rasa lain? Lela. Cendol hari Sabtu memang dasar batu. Tak faham-faham. Isabella. I betul-betul nak serius dengan you. I bukan nak main-main. I bukan jenis lelaki yang tak bertanggungjawab.